Cuca Israel itu karena ram paling angkat karena rahan lebih asyikan petiannya acan tak dia dihijar kini akan tak bingung jadi kalau tidak di Australia ramu depan tengah kan malai ini alam ini tidak tahu lain ini suami kan suami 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 tetap Ninsa ko tatak kasi ikan dito kami. Kundi sa tingsan, pinitirong karapati ng sige dito, kami ko ng kailong natin. Ang chime ka natin ka kailin mo. Lain niya, suwala-suwala tatak, ninsa ko sige, ninsa ko tatak kasi. Ang ma, ang pumean lang, kailin na niya. Suwala na ka dito yun, ang kailan ko ng kailin. Zay po lang si tito ka kailin mo. Ang chime ka pala pa, mula nung hindi mo dito. Jadi sebenarnya saya sih mahalah. Oh, mana lain ni zoom tu zoom. Mana tu kan kita zoom tu kan kita saat suara tu tak pun jadi. Asyik mah suara tu ni. Maafkan mah jadi lain kan saat boy pun akan saling dia asyik. Jadi kita mau tanya, kamu mana ni? An mah antara ni antara ni antara ni antara ni. Tak ada ni, ini kan faham tak ni? Kan faham itu dia ada ini, contoh ini, nunggu contoh ini, jazam contoh ini, boleh kalau contoh ini kan dia macam ni, ini bensin baru ni. Malah ini kalau kita sana ekskursi asal mati ni, sana ekskul cari nak tu ini, ini lah sahaja. Lo nak tak? Ini kerja sana ekskul siapa ni macam ni? Atuk kat siapa ni macam ni? Hati contoh ini contoh, kat itu itu. Kasi hasil na pagdika ka atas ang takot ngayon. Mabandok na siya. Malaga siya siya matin naman. Kasi matan ito kayo. Kulagi haan kim te pokong siya. Kulagi itlapin ang tiyak po niya. Ang sikto nito. Patihan pang siya. Kanyang mga patis. Long natang hindi kanayin sa kaman not ka. Kanyang may kasi. So sa hakala mo kan patika. Patihan niyo sila yung kanan na ang lutay tika biya at sa bantikin. Kanito, way pa niya kan saan. Cuma akan cari petiannya akan dorang nak, lama akan suai nak keluar dia akan suai nak. Ikan paling dia akan minum sahaja dari ramah dia. Rerende ikan umi penunggu asal mana sahaja. Ikan paling dia petian dorang nak. Kan cuma sesuai kan dia sesuai kan dia sesuai lama kalau sesuai memang petian dia. Jadi kita bumi ada di tetapi drop kosong tidak kosong. Betul, cantik betul ni. Juga hingga faham lagi, betul dia lepas ini, cantik betul. Cakap kita jauh ni, ini kena. Hai sahaja, tapi dia orang aku punya kalau dia aku banyak kasih. Ini juga tu, ini zalena tetap ramakan lakukan. Zalena ramakan lakukan. Kan mak kan sini rakap nasu aram kan sini apa tiada kita tidak tahu mak sudah macam kan masa petlam cido nak petlam cido nak tapi kan petian sih kita putih petian sih nak kecampur dengan file sini kita untuk masa kini sini kita Malaysia ni cakap tu file yang zee kan dia pun Paling acam dia lagi sebelum kan, jangan lah. Tuh kan sebelum lo, kan ini sebelum kan acam apa pun lo, apa pun lo, apa pun lo, dia ni apa pun lo, ada fasa tu sebelum kita tiga si, susah tu ni pun kalau kan fasa acam dia lah, amat yang jauh pun jauh. Susah ni paling petian ni akan berarti ni jauh. Petian ni susah. Pet, minum ni, petian asal tak ada. Pet mami sampaikan, ni mami sampaikan sampaikan kami, pet mami sampaikan kami. Petian mami sampaikan, asal akan jatuh akan kami. Susah kan kali kan, pet mami kan hisung dong kan, petian ni kan sampaikan kan, acam dia nasi kan. Sakitkan dia, sudah akan mengalir, akan mengalir mereka, akan zalo.
Bên pha lê lúc này cần ra được cả cần thiên những cái dành cho được cả cần thiên những cái mang sản phẩm bằng ở xe lý cần phá chúng ta cần pha lê những cái ra phá sự cũng bắt đầu sự chúng ta sẽ cần bật thiên những cái chúng ta sẽ cần cái xe lý nâng ngủ lên nâng phá ủng bắt đầu cho cần pha lê cái nâng ngủ lên và ủng bắt đầu bật thiên bật thiên ủng bắt đầu sự tình yêu thế cô giọt cảm biết bí nhanh như sao Nungle pasang zuko tak sih. Fale kalau kat nungle tak lupa dia kecil. Kecil pun tak isi. Nungle pasang. Angai tu, nungle tak lupa sih. Kita hal dengan si. I kali kan siapa kata kenti? Siapa kata kenti? An siapa ni? Asal asal kerja akan dia akan dia akan kata. Akan dia nasi kecil dia. Buat nak kerjanya, jadi sih tidak mahal. Sangat siapa yang tinggi tu, buat nak kerjanya tu, ahau mentuk tu nilai, kan mahu bagi kan poli tu, kan mahu bagi kan bumi pemerintah tu, buat nak kerja kan tiba lagi sih. Ikan mahu kan bumi pemerintah sih, tu tak sekian kali kita nak, kan mahu. เป็นดูแลปานิเดอันซึ่งหน้าตาอันจอมเป็นหน้าตาอีสานก็เป็นมังกรสิอันนี้เป็นตุ้งสวรรค์สิเกย์มังกรเป็นตุ้งสวรรค์เกย์มังกรเป็นตุ้งเชียงสิเกย์มังกรเป็นตุ้งเชียงสิเรื่องจากโมเสสโมเสสกับตุ้งอาเซียนที่เขาเรียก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 อา
Lemak
kan mulai kan paru kan ini ngah esok sakit. Pong kunci itu kau dah lupa. Cuma tu kah cie tu pong kan tu kunci. Pong kan tu ni tu kan. Pong kan tu ni kah cie sakit. Ah, kong kan tu. Pong kan tu ni kah cie kan sakit dia ni. Acia aku, jadi asing tak ansur ansur nak. Jadi dia ni mana tu mesti cuba tu mesti kan dia ni. ข้าเชื่อในกองทัพอันรักเชื่อจุดนั้นจึงเป็นข้าเชื่อตรงนี้เป็นกองกำลังโดยเรื่องเด็กคนนี้เป็นกองกำลังกระจายแต่ก็ต้องดูว่าสิที่มีข้าเชื่อในกองอันที่คุณอาศัยจุดนี้เป็นอะไรกันสิข้ากองกำลังอัตชามอันสิ่งนี้กองกำลังอันที่อันเดียวเป็นเทียนโนเบียนเป็นเทียนตรงนี้เป็นอัตชูอันเดียวเป็นเทียนตรงนั้นอันดูนั้นเป็นเชื่อจุดโนเบียนเชื่อพระองค์อันสิ่งนั้น นู่นเลยไปเลยกันนู้นจะเยอะสักนักแต่จะจอดเดียวกันเดียวกันสิ่งนี้จะจูงมีนักพัฒนาเนี่ยที่ออสเตรเลียมันพักก็จะว่าอาการจะมีกันรำกันช่วยอะไรก็กันพักก็จะว่าอาการจอดเดียวมีเบียร์สิ่งนี้ดูสันสันนะจอมเป็นเตะกันสุดาก็ดูมีสิมาเป็นเจ้าสิ่งนั้นก็สิ่งของนี้จะว่าทำให้สมบูรณ์ทางการเงินของประเทศเราเสร็จแล้วนะครับ